EZ ini. Asik banget. Chill. Tangan. Tatar. Tangan. Tatar. Tangan. Jahat. Lu buat tatar sini. Tikus tidur. Tikus kus lurus. Tikus tikus kantor hancur. Kantor kantor. Oh, jadi apa? Jadi apa? Tikus kantor. Tikus kantor. Isapan sampah. Isapan di sampah. Isapan. Isapan jempol. Jempol. Jadi isapan jempol. Ujung. Tujuh. Ujung. Khusus. Bukan. Ujung tombak. Ujung. Kutu. Kutu. Ujung, ujung. Ujung. Nah, tombak. Ujung rumah. Tombak, tombak. Tombak. Ujung somplak. Dikit lagi, tombak. Tombak. Ujung tombak. Ya. Ah, ujung tombak. Ya. Saks. Ayo semangat. Saksi. Santri. Saksi. Oh, saksi. Bisu. Bisu. Biru. Bisu. Bisu. Jadi oh, saksi bisu. Oke. Udah. Satu lagi. Oh, satu lagi. Patah. Patah. Arang. Tatak. Arang. Tatak. Arang. Anak. Arang, rang, rang. Rang, eng, eng. Arang. Eng, eng. Arang. Nah. Arang. Arang. Jadi patah. Patah arang. Arang bata. Oh. Yang pertama tadi benar, patah. Arang. Patah. Bata. Patah. Patah. Arang. Arang. Nah, jadi patah arang. Nah. Tahan. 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 Ah. Tahan. Tahan. Ta. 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 Sa. Ta. Ta. Han. Han. Banting. Banting. Tahan batik. Banting. Batik. Eng. Ting. Cing. Banting. Batin. Banting. Batin. Banting. Bunting. Banting. Banding. Banting. Ting. Banting. Tahan banting. Yo. Macan. Ah? Macan. Pacar. Macan. Ba- Macan. Macan. Pasar. Ma. Pa. Ma. Ba. Macan. Basar. Macan. Bacan. Macan. Ma. Badan. Ma. Ma. Ba. Ma. Macan. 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 Om pong. Om. Om pong. Jombang. Om pong. Kok macan jombang? Om pong. Om pong. Om pong. Om pong. Macan. Sombong. Ompong. Kok macan sombong? Ompong. Gak ada giginya. Ma, apa? Pas, pas, pas. Lintah. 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 Linda, siapa Linda? Lintah. Lintah. Lintang. Lintah. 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 Darat. Darat. Da. Rat. Lintas aja. Darat. Astagfirullahaladzim. Darat. Ca. Da. Da. Rat. Darat. Lintas darat. Oke, ya. Makan. Makan.
Kok macan lagi? Makan. Makan. Lak. Makan. Makan. Kan. Makan. Magang. Makan. Pakai baju putih. Makan. Mata. Mata. Makan. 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 Angin. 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 Makan angin. Makan angin. Angin. Makan angin. Oke. Muka. Muka. Muda. Muka. Buta. Muka. Muka. Tebal. Tebal. Te. Tebal. Membal. Te. Te. Mental. Te. Tebal. Bebal. Te. Muka bebal. Te. Te. Bal. Te. Sebal. Oh, muka sebal. Tebal. Te. Tebal. Oh, muka tebal. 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 Lapang. Lapar. Lapang. Lapang. Lapang dada. Lapang dada. Tata. Dada. Dada. Lapang dada. Ya, cakep. Kejatuhan. Apa? Kejatuhan. Ketabuhan. Kejatuhan. Kejatuhan. Nah, bulan. Bulan. Bulat. Bulan. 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 Iya. Ya. Bulan, bulan. Bulan. Ya. Kejatuhan bulan. Iya, cakep. Ya. EZ ini. Asik banget. Chill. Chill. Naik. Nagih. Naik. Lagi. Naik. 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 Lagi. Naik. Nagih. Naik. Naik pitam. Naik. Naik. Nagih apa? Kurang kali. Naik. Pelan-pelan, pelan-pelan. Naik. Lagi. Naik. Naik. Hah? Pitam. Pitam. Hitam. Ini bikin ketawa nih. Pitam. Naik. Pita. Pitam. Pitam. Naik pitam. Oke. Sahabat. Sahabat. Jahat. Sahabat. Sa. Sahabat. Sajadat apa? Sahabat. Sahabat. Pena. Pena. P. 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 Na. Pena. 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 Oh, sama pena. Oke. Sapu. Lampu. Sa. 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 Sapu. Sapu. Bersih. Bersih. Ber. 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 Bersih. Bedi. Bersih. Ya. Sapu bersih. Selayang. Selayang. Se. Se. Selayang. Selayang. Ngomong. Ci. Se. Ti. Se. Si. Se. Se. Teraka. Selayang. Se. Seraka. Se. La. Se. Se. Celaka. Se. Deraka. Se. De. La. De. Se. Ra. Seraka. Sera. Se. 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 La. Ra. La. Sela. La. La. Yang. Selayang. Yang. Pa. Pa. Selayang pandang. Lanjut. Ka. Ka. Bar. Kabar. Angin. Angin. Kabar angin. Mu. Bu. Mu. Bu. Mu. M U. Mu. Bu. Mu. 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 Ka. Muka. Tem. Muka tembok. Ini pintar. Dia kayaknya tahu idiom deh, bagus. Ka. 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 A. Ka. Rang. Ka. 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 Ara. A. A. Ka. A. Ara. Ka. A. Ata. Aduh, pengen gue tampar. Ka.
kasih. Ki. Kadi. Ki. Kaki. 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 Kapi. Kaki. Kaki. Tangan. Getaran. Kaki, iya getaran. Kaki. Ya ya aja lagi. Kaki, tangan. Ta. Kaki, ta. Ngan. Tatar. Tangan. Tatar. Tangan. Jahat. Lu buat tatar sini. Kaki. Tangan. Tangan. Ya. Kaki, tangan. Be. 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 Me. Be. Me. Be. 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 Me. Bukan. Be. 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 Bukan. Be. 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 Bukan. Be. Pe. Pe. Cah. Kerja. Dari mana? Pe. Dari pokoknya. Pe. Pe. Cah. Pecah. Cah. Cah apa ya tadi? Lupa. Te. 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 Pecah. Te. Se. Te. Li. Te. Selinting. Daun. Pe. Pecah. Pecah. Te. Te. Pe. Te. Pecah te apa tadi pecah te, pecah te, te terbelah ya pecah belah pecah te telur pecah telur lur. Pecah telur ya betul udah pecah telur ya betul udah getaran iya getaran. Kaki. Ya aja lagi. Lu buat tatar sini. Tadur lagi berhenti. Kan gua jujur. Sabar lagi berhenti. Allahu Akbar kaget. Udah mulai lagi. Kaget musiknya gede banget. Nice. Ada lagi berhenti lagu. Ya, kedengeran lu.